ke mana pembangkang nak alih muka Walaupun pelbagai tomahan, fitnah, cacian dan makian yang dilontarkan terhadap susuk tubuh yang bernama Datuk Seri Anwar Ibrahim, namun ianya sedikit pun tidak pernah mencalak kredibilitinya untuk terus menerajui dan memacu kepimpinan negara. Tidak pernah kenal erti lelah setiap detik memikirkan bagaimana caranya untuk meningkatkan ekonomi rakyat dan membantu mereka keluar daripada beban dan cengkaman kemiskinan. Terkini hasil ketegasan dan diplomasi beliau yang dihormati sebuah syarikat pengendali PH telah memberikan komitmen supaya pengiraan upah lebih telus untuk para penghantar. Pertemuan dengan 24 syarikat itu diatur kira-kira 2 minggu selepas Perdana Menteri memberi jaminan akan membincangkan isu kadar upah pengambilan dan penghantaran yang dikatakan semakin rendah sehingga membebankan pekerja ekonomi gig berkenaan. Saya telah menyampaikan keluhan penghantar terkait dengan isu kadar upah penghantaran, katanya sambil menambah lima wakil penghantar turut memberikan pandangan pada pertemuan yang membabitkan Menteri Pengangkutan Lok Siofok, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil dan Menteri Sumber Manusia V Siva Kumar. Perbincangan antaranya berkisar tentang pendapatan penghantar jaringan keselamatan sosial serta keperluan latihan peningkatan kemahiran atau upskilling katanya dalam kenyataan anda berkata selepas mendengar pandangan kedua-dua belah pihak kerajaan bersetuju meningkatkan peruntukan bagi inisiatif dan latihan peningkatan kemahiran kesemua syarikat pengendali telah memberikan komitmen untuk lebih telus dalam penentuan dan pengiraan upah serta meneliti dan memperhalusi lebih lanjut akan pandangan daripada pihak penghantar berhubung penentuan dan pengiraan kadar upah mereka Penelitian lanjut ini penting dalam menambah baik cara upah penghantar. Kepentingan pengguna khususnya di kawasan luar bandar harus kekal diutamakan agar tidak terbeban di samping turut mengambil kira keupayaan syarikat katanya. Ikhtiar ini membuktikan kerajaan peka dan mengambil berat kepentingan semua pihak dalam meningkatkan pendapatan rakyat dan memastikan kesinambungan perniagaan. Dalam pada itu, beliau memaklumkan perjumpaan bersama 24 syarikat pengendali dibuat sesudah maklum balas rakan penghantar yang diajukan kepadanya pada satu pertemuan pertemuan 22 Julai lalu. Lalu Anwar yang juga Menteri Keuangan meminta tempoh seminggu untuk bertemu syarikat P. Panggilang bagi membincangkan isu berkaitan kadar upah yang dikatakan semakin rendah itu. Tambahnya beliau mahu mendapatkan penjelasan secara langsung daripada syarikat berkenaan berhubung situasi yang dilihat agak membebankan pekerja PH Sesungguhnya, jadi apa yang lebih menggembirakan rakyat jelata apabila suara dan keluhan mereka didengari dengan penuh ikhlas oleh pemimpin nombor satu negara dan terus bertindak demi keadilan sosial yang dituntut mereka. Ahli Parlimen Tambun itu menegaskan bukanlah menjadi cita-cita beliau untuk membina mercu tanda agar Malaysia terkenal di mata dunia. Sebaliknya, ingin menyelesaikan masalah rakyat miskin. Anwar menyatakan beliau tidak peduli digelar oleh pimpinan pembangkang sebagai bodoh, penipu atau keliru kerana ikrar yang dipegangnya ialah melakukan yang terbaik untuk rakyat dan ekonomi negara. Apa saya peduli dia panggil saya bodoh, penipu, saya tak peduli. Saya akan lakukan sebaiknya untuk rakyat dan ekonomi yang saya yakin boleh. Sebab itu saya kata saya tak mahu bercakap soal mercu tanda. Saya tak mahu buat Malaysia terkenal kerana mercu tanda tertinggi, jambatan terpanjang, jalan terbesar. Tidak. Saya nak yang pertama selesaikan masalah rakyat miskin iaitu noktahkan kemiskinan tegar dan saya arah semua menteri fokus ke arah itu. Katanya dalam jelajah perpaduan medani di Taman Permata Hulu Kelang 6 Ogos lalu sebagai cita-cita kerajaan perpaduan Madani untuk mengangkat ekonomi dan kembali meletakkan Malaysia ini lebih hebat daripada tahun 90-an menjadi negara gagah ekonomi di Asia Tenggara akan menjadi kenyataan. Keprihatinan kerajaan yang dipamerkan nampaknya makin membuatkan pembangkang cemburu dan iri hati terhadap kepedulian dan kecaknaan terhadap rakyat secara holistik. Apa tidaknya, Anwar bekerja sebagai Perdana Menteri tanpa mengambil upah dan gaji demi mengubah nasib rakyat. Bukan seperti sebelum ini, sudahlah rakyat tidak terbela, dana negara disakau mereka. Belum lagi kita bercerita tentang lebih 70 orang menteri yang kebanyakannya makan gaji buta. Jadi di mana mereka semua ini nak alih muka.